Assalamualaikum terus memberikan keceriaan kepada anda seisi keluarga bersama dengan saya Uyaina Arsyad dan juga rakan setugas saya Fiza Sabjahan. Harapnya yeah. anda semua sihat-sihat okey-okey sahaja. Alhamdulillah. Biasalah kalau cakap tentang hari hmm. Isnin ni kan, mungkin ada yang tadi pagi rasa berat nak bangun sebab ialah dah beberapa hari bersama dengan keluarga kan. Yeah. Apatah lagi ada pelbagai aktiviti yang telah pun dijalankan bersama dengan seisi keluarga. Adik-adik hmm. pun walaupun dah masuk sekolah kan, hmm. uh, tapi ramai jugalah sebab buku pun dah hantar ke sekolah. Uh -uh. Uh, kalau yang sekolah agama ada peperiksaan UPKK, ada yang bercuti dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi ibu bapa pun mungkin ada pelbagai aktiviti yang dirancangkan untuk anak-anak. Mm -hmm. Tapi itu untuk ibu bapa ya nak. Tapi untuk yang single mungkin dah pergi healing-healing bersama dengan rakan-rakan, ahli keluarga ataupun kadang-kadang duduk dalam bilik, kat dalam uh -huh. rumah seorang-seorang tengok uh, movie, uh -huh. pun seronok juga. Itu cara visa healing ke? Rahsia. Rahsia. Okey. Dan kita juga nak beri peringatan sedikitlah berkenaan dengan faktor kesihatan ke uh -huh. visa. Boleh dikatakan hampir ramai orang yang saya kenal pun kalau tak flu dia akan batuk dan hmm. sebagainya. Jadi kalau boleh kalau keluar tu pakai pelitup muka dan kita kena amalkan baliklah lah, SOP waktu. Enggak uh -uh. aman uh, PKP dulu Betul. tu kan. Uh -huh. Basuh tangan kerap, mm -hmm. sanitizer, pakai pelitup muka dan sebagainya. Uh, yang penting sekali kalau kita bergejala mm -hmm. kita pakailah pelitup muka Betul. sebab tak kisahlah apa saja kita tak nak menjangkitkan uh, baru satu mm -hmm. bakteria itu kepada orang lain. Okey, ini kita nak kongsikan sesuatu juga <coughs> kalau anda yang telah pun mengikuti uh, mm -hmm. Berita ini di dada-dada akhbar dan juga di media sosial Kita nak ucapkan salam takziah kepada keluarga mendiang Wanita pertama dalam perkhidmatan awam Iaitu Tan Sri Devaki Krishnan yang telah pun meninggal dunia Beliau merupakan wanita pertama dalam perkhidmatan awam Iaitu Tan Sri Devaki Krishnan yang telah pun meninggal dunia kemarin Pada usia 100 tahun Berita permergian uh -huh. beliau ini Uyana telah pun dikongsikan oleh cucu beliau Baik. sendiri Iaitu Timbalan Menteri Pembangunan Bangunan Usahawan dan Koperasi Dato' R. Rahmanen menerusi uh, laman sesawang Facebook beliau. Jadi sama-sama mm -hmm. uh, kita ucapkan uh, salam takziah kepada keluarga mendiang uh, Tan Sri Devaki Krishnan. Masya Allah mm -hmm. panjang umurnya 100 tahun. 100 tahun. Ya, mm -hmm. Kita sampai ke tidak. Mm, insya Allah. Insya Allah lah. Mm -hmm. okay, baik. Dan uh, sedikit juga update berkenaan dengan keadaan banjir yang masih lagi sedang berlaku sekarang. Situasi banjir di Segamat Johor dikabarkan tidak berubah. Mm -hmm. dengan 43 mangsa daripada 12 keluarga masih lagi ditempatkan di sebuah pusat pemindahan sementara PPS dan dikabarkan juga sebanyak 17 jalan ditutup akibat banjir jambatan pula rosak dan cerun runtuh mm. ha, antaranya jalan Boh di Cameron Highlands Pahang dan lingkaran Kahang Barat di Keluang Johor dan juga jalan Durian mentangau di Dungun Terengganu mm, ha. Okey, kalau cakap tentang banjir ni, ni <coughs> sering kali kita ingatkan diri kita dan juga anda penonton-penonton mm. untuk uh, sentiasa cakna tentang keadaan Betul. semasa. Ini yang kita selalu cakapkan sediakan payung sebelum hujan. Mm -hmm. Jadi kalau kita rasa macam kita tak tahu nak sediakan uh, petani hujan ke tak hujan mm -hmm. ke jadi kita kenalah sentiasa bersedia. Dan kalau uh, anda mm -hmm. ataupun ibu bapa anda, ahli keluarga anda yang mungkin ada berada tinggal di kawasan-kawasan yang berisiko untuk banjir ni, mm -hmm. kita kena sentiasa ambil tahu, Betul. ambil maklum kau yang uh -uh. nak kan? uh -uh. mm -hmm. kena orang kata sentiasa cakna Nah, mm -mm. dan kita juga di WHI seringkali kita bawakan topik-topik berkaitan dengan persediaan menghadapi banjir, uh, back bag emergency yang perlu kita sediakan mm -hmm. dan sebagainya. Dan sama-sama juga kita berdoa agar mereka yang terkesan dengan uh, situasi banjir ini akan segera pulih dan dapat menjalani kehidupan seperti sediakala insya-Allah. Insya-Allah. Insya dan lagi-lagi kalau mm -mm. mereka ni yang hidup seorang-seorang, uh, tinggal seorang-seorang jauh dan sebagainya, itu lagilah kita kena sentiasa ambil maklum dan uh, uh, hari ini jiran, ya kan, jiran, jiran, jiran ke oh. ahli keluarga dan sebagainya. Dan hari ini juga mm. jadi Nah, kalau kita cakap tentang hidup seorang ni hmm. Ana, ada juga dalam kalangan penonton-penonton kita wanita hari ini yang hidup seorang sama hmm. ada mereka ni tak pernah mendirikan rumah tangga masih single forever mm -hmm. ataupun mereka mungkin pernah mendirikan rumah tangga dah berpisah tak ada anak dan sebagainya uh -huh. mereka ini juga dikategorikan sebagai insan yang duduk lah, ataupun uh -huh. hey, single ladies ataupun <laughs> lagi satu kategori uh -huh. dia Fizah single and ready to mingle oh, oh, ada ada, eh, macam ada. Ada, ada betul lah ada macam-macam kategori single ni ada yang single tak available ada yang single ready to mingle kalau Fiza yang mana ada Fizah uh, Ah, okay. Hari ini kita nak kongsikan kepada anda topiknya tentang gadis-gadis ataupun wanita-wanita yang masih lagi single ni yang mana kalau kita bercakap tentang cinta kadang-kadang kita faham keprihatinan ahli keluarga, rakan-rakan ataupun ahli masyarakat terhadap individu-individu ni. Jadi kalau pergi hari raya, dia tanya bila nak kahwin. Pergi gathering sekolah, dia tanya, eh kau bila lagi? Ah, kalau pergi jumpa ah, ataupun makan kenduri kahwin dan sebagainya, ini antara soalan-soalan wajib tanya orang kata kan, awak bila lagi? Tapi kadang-kadang, dan Aha. Yana, bagi ruang bagi ruang masa <laughs> untuk individu-individu ini kerana tipulah kalau cakap mereka tak ada keinginan untuk mendirikan rumah tangga. Cuma masa dan ketikanya belum lagi sampai. Betul. Hmm. Ini luahan Fiza, bukan Iek? nama sebenar. <laughs> ah, ah, ah. Tapi betul okay. juga yang Fiza katakan tadi. Topik yang kita bawakan pada hari ini adalah uh -huh. cinta ataupun duit yang sangat-sangat berkait rapat dengan apa yang Fiza kongsikan tadi. Uh -huh. Tapi Fiza, hmm. sebelum kita dive deeper ke dalam topik yang kita bincangkan pada hari ini bersama dengan tetamu-tetamu kita yang dah bersedia di sana. Okey, tapi sebelum tu apa, apa kata kalau kita saksikan terlebih dahulu rangkuman video TikTok yang telah pun disediakan oleh wartawan kami. Jom silakan. Tengok.

Siapa? Oh, siapa? Siapa je? tu? Ah. Ah. Okey. Tadi apa yang kita kongsikan? Kenapa kalau kita cakap tentang orang yang single ni, Uyana? Uh -huh. Kadang-kadang orang akan cakap ke orang yang single ni uh, kerana dia ni terlalu memilih. Betul. Selalu ni dikaitkan begitu. Ah. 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 Ini yang kita nak kaitkan tentang topik kita hari ni. Adakah orang yang belum lagi menjadikan rumah tangga ini sering kali dikaitkan dengan pilihan antara cinta ataupun duit? Betul. Hmm. Ah. Tapi ah. kalau Uyana, kalau Uyana tak boleh ke nak dua-dua? Kita nak cinta, kita juga nak duit. Mm -mm. Bersalahkah kalau mahukan mm -mm. keduanya? awak tanya saya pula Ah, kalau awak? Kena seiring Ah, okay. okay. Ini yang kita nak kongsikan. Topik kita pada hari ini bersama dengan tiga orang tetamu kita di studio. Eh, empat sebenarnya. Ha, semua bunga seekor kumbang hari uh -huh. ini. Okey, kalau boleh saya kenalkan dahulu di sebelah saya ini yang mana uh, sejak dua minggu lalu uh, tularlah tentang pilihan uh, antara cinta ataupun uh, duit. Awak pilih. Kita dah tahu jawapan dia. Ketika itu. Ketika itu? Ketika itu. Uh, cinta. cinta lah. kalau sekarang? sekarang masih lagi cinta. Masih lagi cinta. Oh. Okey. Kita bersama dengan Farah Fauzana. Apa khabar Farah? Bila Alhamdulillah meriah. Oh. Eh. Oh. Oh. Tak sama. Rasa macam nak masuk jadi pengacara. Maaf kita ada tiga pengacara uh. dan ah. boleh. Oh. Ah. Ah. Boleh. Kita dapat package. Kalau ah. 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 dekat hari ini kita ada Abang Long kawasan. <laughs> ah. Kita ada, ada <laughs> Kak Long, kawasan. Okey. Dan kita juga bersama dengan Nur Fazila Fakari. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Okey. Ini, ini gang ni. Tiga orang ni gang. Baru ni gang. Masih single. Masih single. Tapi single ni dia ada banyak kategori. Tahu. dia ada single ready to uh -huh. mingle single but not available uh, single but on dating ongoing dating oh. itu dia tadi eh. oh. contoh contoh, contoh <laughs> Para Fauzana bukan nama sebenar uh -huh. awak kan uh, single and ready to mingle oh. i like that oh. okay, okay, kalau kita nak kalau Azilah single ready to mingle kalau Hidayah saya single and available. Oh, masih mencari. Salah lajak. Okey. eh tak ada. Visa tak <laughs> boleh. Visa dia semua yang di atas. Eh. <laughs> ha. Ya. Oh, nak <laughs> jawab untuk saya? Ya? <laughs> Okey, dan kita bersama dengan seekor kumbang pada hari uh -huh. ini, mm Cik Syafil Bahari Osman selaku penulis motivasi yang asing di studio wanita hari ini. Apa khabar mm yeah. Cik Syafil? Alhamdulillah sihat seadanya. Okay. Uh, pertama kali dalam hidup uh -huh. saya ditemani oleh dua, empat, lima. Lima wanita. Lima. wanita, wanita. Berapa ya. tak? Ya, uh, nak kata dengan abang Long macam terancam juga lah. mula nak pesan sikit lah. Hati-hati ya Cik. -hati. Okey. Saya kira saya kira walaupun di studio ini Cik saya, Cik Syfa bersama dengan lima orang wanita. Yeah. Wanita, ada empat orang yang single, seorang <laughs> so, pernah berkahwin. Mm -hmm. <laughs> Tapi saya kira uh, di dalam studio ini dan juga yang sedang menonton ketika ini yang mungkin merasai pengalaman sama. Mm -hmm. Kita gelak-gelak juga. Betul. Tapi ini antara Betul. saya kira uh, perkara yang sering kali dibincangkan. Sampai kadang-kadang wanita-wanita single, sebutannya mereka kau malas nak keluar, malas nak pergi kenduri, malas nak jumpa saudara mara. Eh, ya, rajin ya. Eh? Oh, <laughs> ada ada, ada. setengah eh. Setengah ya. Sebab kadang-kadang ada soalan-soalan yang tak mampu untuk dijawab. Okey. Okay. Tapi sebelum kita nak pergi kepada situasi yang itu pula, topik e -e. kita ini adalah cinta ataupun duit. duit. Ha. Ah. Cinta dengan duit ni, kalau seorang wanita ditanya soalan sebegini dan wanita itu menjawab antara pilihannya dia menjawab jawapannya duit, wanita ini akan dikategorikan sebagai wanita yang mata duitan. Betul. Okey, betul. Jadi Sebagai pembuka tirai perbincangan <laughs> kita hari ini. Ya kita kita ini. semua. Apa yang nak dikongsikan oleh ha. uh, Cik Saiful salah ke kalau seorang wanita tu memiliki duit uh -uh. dalam dalam hubungan ini? Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton-penonton di rumah dan juga kepada yang berada di studio. Ada 2 4 6 8 10 mata yang sedang memandang kepada oh, saya okay. di atas satu soalan. <laughs> yang saya tak boleh salah jawab. Okey. <laughs> <Okay. laughs> <laughs> <Okay. laughs> Baik uh, antara duit dan juga cinta. Topik kita pada hari ini dan uh, Topik ini biasanya, sinonimnya adalah uh, topik yang selalu diutarakan ataupun diberikan kepada wanita. Yeah. Uh, so, lah seperti uh, duit dan juga cinta itu tidak ada pada sang lelaki. Mm -mm. Uh, kan? So, baik. Uh, bukan saya mengampu wanita disebabkan ini wanita hari ini. <laughs> tapi Dia saya bagi cuba. Tetapi saya cuba menceritakan dan membawa uh, topi ini untuk uh, kita pahalusi dan kita bincangkan bersama-sama. Baik, saya bawa satu senario ataupun dua senario, uh, Bang, saya gembira hidup dengan awak walaupun awak gaji tak besar, mm -mm. tapi awak ada cukup masa untuk saya. Okay. Okay. Saya bahagia. Okay. Uh, okay. Baik, situasi yang kedua, sang isteri mengatakan bahawa, Bang. Terima kasih sebab menghadiahkan saya banglo yang besar ini untuk keselesaan saya dan anak-anak. Berarti kebahagiaan yang nombor dua. So dua situasi yang berbeza. Berarti dimainkan oleh dua individu yang melalui perbezaan-perbezaan yang dia perolehi. Ada yang bahagia kerana waktu masa yang pasangan itu berikan kepada diri dia, walaupun mungkin biasa-biasa kehidupannya, tetapi masa tersebut yang menyebabkan dia rasa bahagia. Ada juga pasangan yang merasakan bahawa keselesaan iaitu rumah yang besar yang saya rasa semua menjadi impian bagi setiap orang. Yang kata lelaki pun tak mengimpikan sebenarnya semua mengimpikan. Bila diperolehi, diberikan kepada dirinya, dia merasakan bahagia pada ketika itu. Okay, baik, kita kata Syifizah tadi kita tidak boleh meletakkan ataupun melabelkan sekiranya seseorang wanita itu semata-mata memilih duit, uh, dia akan bahagia. Ataupun seseorang wanita itu memilih cinta, dia akan bahagia. Sebab, sebab kenapa? So, hal ini Tuhan menciptakan manusia itu mm -mm. menerima kadar cinta dan bahagia itu berbeza-beza. Betul. Okay. Jadi, tidak ada. Kan? Yes, mm. betul. Maka, di sini lah betul orang kata, kalau nak cinta, mesti beli dengan duit. Oh. oh. Hmm. Ya kan. So dengan yeah. duit kita membeli sesuatu, kita berikan kepada seseorang yang kita sayangi, maka di situ terpamilah ataupun terilhamlah rasa cinta. Okey. Ha, tetapi dalam pada masa yang sama uh -huh. ada seseorang yang dia mencintai seseorang bukan kerana duit dan sebagainya. Uh -huh. Tetapi kerana pengorbanan, yeah. kerana yeah. perhatian. Yeah. So nampak tak situasi tersebut? Kita lock perhatian tu. Yes. nak uh, perhatian yeah. lock tu. Richard 66 kali. Betul. Uh, okay. jadi, jadi setiap orang ada definisi bahagia yeah, dia betul. sendiri. Mm. Betul. Ada betul. Dengan masa, ada orang yeah. dengan perhatian, kewangan, ada orang mm. perhatian yeah, dan sebagainya. Betul. Dan sebelum saya tanya kepada All the single ladies. Ah, Saya nak baca dulu. <laughs> Comment oleh rakan kita di Facebook. Oleh Mar WKN. Dia kata, cinta tanpa duit, cinta akan lari. Duit tanpa cinta, single lah selamanya. Macam-macam ah. ah. duit tanpa cinta. Ah, duit tanpa cinta, single lah selamanya. Aduh. Ha, so, kalau ada duit tapi tak ada cinta, single forever. Okay. okay, baik. baik. Soalan ni nak tanya kepada Kak Farah. Okay, silakan. Rizki awak. Rizki awak. Rizki kita. Oh, Ka uh. Kalau ditanya cinta okay. ataupun duit, jawapannya adalah? Sekarang. Sekarang. Cintalah. Okay. Dan okay. Oh, okay. Oh, ada... ulang ha, sekarang. Ha, Dan di depan tu sekarang. Kan? Ada sekarang kat depan ya, tu. Jadi, Yana nak tanya. Adakah jawapan cinta atau duit ini bergantung kepada fasa hidup seseorang itu? I believe. Uh, benda itu akan berlaku kepada semua orang. Uh, dan uh, saya ingatkan benda itu tidak. Atau mm -hmm. it's only me lah. Mm -hmm. uh, tapi bila kita dah berjumpa dengan kawan-kawan yang saya single ini, <laughs> uh, then we realise uh, benda itu dia bukan dibuat tapi dia berlaku secara semuanya. Mm -hmm. Mungkin fasa setengah orang itu dia ketika dia 20, 30 mm hmm. ataupun memasuki 40. Mm -hmm. Tapi setengah itu, dia dalam masa 20-an je dia bertukar banyak kali. Mm -mm. Dia uh, dan dan benda tu untuk saya pula uh, bila, bila saya sebut pasal cinta tu, cinta tu is very subjective. Mm -hmm. When I say about cinta, memang of course lah semua orang bila wanita single sebut pasal cinta is all about being, being with a man. Mm -hmm. uh, but at a particular moment bila saya sebut pasal cinta is is love cinta mm -hmm. uh, dengan the your love for my family mm -hmm. my friends apa yang saya buat mm -hmm. so that's why I said I play cinta. kalau you should i kerja sekarang ada mm -hmm. ada job mm -hmm. uh, that uh, mengambil masa se seharian walaupun dia bagi bayaran banyak, mm -hmm. saya buat. Okay. Mm Because saya akan jaga saya punya time tu with okay. my loved one. Uh, saya faham apa yang ketika uh, ini. Ketika okay. ini. saya faham apa yang Farah katakan ini. Maksudnya cinta ini bukan saja definisinya menjurus kepada pasangan hidup, mm -hmm. tapi cinta okay. masa yang kita luangkan bersama dengan ahli keluarga kita rakan-rakan. Saya yeah. setuju. Yang ini saya sangat-sangat setuju. Uh -huh. Kerana uh, saya pun macam Farah. Okay. Uh, saya mengambil ruang tidak uh -huh. ada ruang kekosongan atau kesunyian tu uh -huh. kerana masa tu diisikan dengan apa yang saya inginkan. Okey, mm -hmm. baik cop cop cop. Sikit sila. lagi. Okay. Seterusnya itu waktu ini tapi pernah tak suatu masa dahulu Oh, berbeza. Ha, berbeza. Oh, it's all, it's all about money. Uh -huh. It's all about money. Ha. It's all about money. Okay. I have to be uh, uh -huh. jujur lah. Uh -huh. uh, kenapa saya kata it's all about money? Bukan sebab saya mencari duit tu, tetapi sebab saya fikir dengan tenaga, dengan usia muda, uh -huh. uh, kerja selagi boleh. Yeah. Uh -huh. Sebab uh -huh. nanti saya dah kerja, saya dah kumpul uh, dengan wang yang saya ada itu, uh -huh. uh, saya nak relax dengan okay. orang yang saya cinta. Yeah. Ah, macam gitu. Okey, okey, okey. Okey, kita nak okay. tanya so, kepada Asal Fadila tidak ada Fazila, ni lah. Okey, Fazila. Kita bercakap tentang cinta ataupun duit. Okey, ini kita bercakap tentang cinta kepada pasangan. Okey. Okay. Di usia yang sebegini kan, soalan-soalan bila nak mendirikan rumah tangga, mm -hmm. tak keinginan kena ada anak, nanti kau dah tua siapa nak jaga dan sebagainya. Itu soalan biasa, betul? Normal. Bukan Normal. soalan secara konvensional, normal-normal ya. <laughs> yang basic eh. betul, okay. betul. Okay, bagaimana anda menerima keadaan ini sebenarnya? Okey, uh, sebenarnya saya try to be positive sebab mm. kita tahu sebab kadang-kadang uh, uh, kita punya ahli keluarga ataupun mm. masyarakat dia nak try buat repo dengan kita tapi mm. dia tak tahu dekat mana dia nak start introduction introduction so eyes breaking so ice breaking dia tu memang dengan common question uh, uh. so kadang-kadang kita respect dengan dia punya cara untuk dia intro uh. secara profesional lah uh -uh. tapi somehow saya boleh katakan sometimes dia akan menusuk ke dalam juga uh. sebab benda tu kita kata sebab memang kita punya struggle struggle kita adalah dalam stage ni adalah satu financial dan lagi satu adalah cinta so basically uh, benda tu sometimes saya cakap personally saya boleh handle sometimes saya akan uh, sedih, sedih juga, juga. sedih juga akan tergeleng jugalah ya. oh. momen-momen yang tiba-tiba faham tiba-tiba dalam tema dan momen tiba-tiba ni adalah apabila kita teringat dan terfikir apa orang pernah cakap dekat kita betul betul, betul. Hmm. So, to be honest untuk umur orang macam kita ni tipu kalau kita tak try untuk masuk ke dalam relationship yeah. we, try. Hmm. we try we try and error tipulah kan uh, um. and untuk baca pandang kamera cakap tipulah lah Kau tak try <laughs> pandang kamera semua pada tipu lah. kita cakap pada kat Jen kak Jen Ah. <laughs> so we try and error So bila we try and error Sometimes dia Bila gagal Dia menyebabkan kita rasa uh, Sakit hati Lepas tu mm. Dan dalam masa yang sama Dia ada trauma Malas. Dan trauma Dan benda tu accumulated mm -mm. So bila ditambah dengan Masyarakat punya persoalan-persoalan okay. bila nak kahwin and kau <coughs> memilih all these common question <coughs> so dia menyebabkan kita lagi hurt so uh, tu yang tapi bila kita at the point yang kita very strong kita boleh handle uh -huh. tapi bila dalam memang kita weak dan kita try to mingle with the society uh -huh. then time tu kita akan collapse jugaklah okey okay, okay. tapi okay. nak tanya kepada hidayah kalau orang tanya soalan ni yeah. bila nak kahwin apa jawapan awak uh, bila orang tanya uh -huh. saya bila nak kahwin uh -huh. Uh, uh -huh. awak ni memilih ke um, uh -huh. satu okay. uh, kataan yang selalu saya dapat awak ni memilih sangat. Oh okay. ya. Actually hmm. saya tak memilih. Memilih tu is saya subjektif. Macam saya of course lah. Saya dalam umur macam ni saya akan memilih orang yang bertanggungjawab seorang lelaki yang bertanggungjawab Betul. yang ada apa ni orang kata uh -huh. keuangan yang dah agak Demiditi stable. Ni. Ah itu uh -huh. yang kita pentingkan. Kita tak memilih kita pun sedar diri. Hmm. Tidaklah kita memilih Zul Arifin ke <laughs> oh, oh yeah. yang kaya-kaya tu. Si Zur Arifin Uh, dulu ramai sihat tapi dah oh, kahwin eh okay, okay, um, faham apa okay. faham bawah okay. bawah uh, okay. kita tidaklah memilih sampai ke tahap itu faham. kita memilih tetapi bila orang dan bila orang tanya uh, bila nak kahwin actually saya tak ada jawapan hmm. sebab kita mencuba-mencuba dalam orang tak tahu kita mencuba hmm. berkenalan mencari jodoh tapi Allah kata tak bagi lagi. Okay. Aa, kita sampai-sampai terduduk. Allah kenapa? Aku masih tak jumpa. Kenapa masih sekedar jalan bila aku berkenalan dengan seorang lelaki? Mm -hmm. So bila orang bertanya family, kawan-kawan, and then saya memang tak ada jawapan. Mm -hmm. Saya nak kahwin, tapi Allah belum lagi. Berikan saya. Uh, Perkahwinan tu. Okey. Uh. Baik, tapi kan sedikit hidayah. Uh -uh. Kalau ditanya sekarang antara uh -huh. cinta dan duit, hidayah pilih yang mana? Sebenarnya ia adalah benda yang seiring yeah, yang saya perlukan. Ya betul. Ah <laughs> uh, saya cinta dan duit tu benda yang kena berjalan berjalan seiring. Uh -huh. Sebabnya uh, kita tak boleh hidup dengan cinta sahaja tanpa duit. Betul, kita betul. tak boleh hidup dengan duit sahaja tanpa cinta. Betul. Uh -huh. So ah uh, that's why lah. Sekarang ni apa yang saya boleh cakap saya memerlukan kedua-duanya uh, duit bukan bermaksud saya memerlukan kekayaan kemewahan bukan cukup sekadar orang kata cukup makan cukup pakai cukup dengan kehidupan stability kita stability tu tadi ya yeah, betul stability. stability and then uh, cinta tu kita nak seorang lelaki yang datang dekat kita yang jujur ikhlas nak menerima kita untuk melayari bahtera perkahwinan sehingga ke akhir hayat. Okey okay, kita kita kita, kita mendengar apa yang Hidayah, Fazila dan juga Farah katakan ni sebab uh, kita ini bercakap dalam konteks kita wanita yang dah pun berusia di lebih 30-an. <coughs> <coughs> kita <coughs> mungkin dah ada kerjaya yang lebih stabil, kita <coughs> sendiri sebagai wanita kita pun dah ada a uh, visi kita, kita dah tahu apa yang kita inginkan dalam <coughs> kehidupan <coughs> kita. Jadi kalau kita nak cari pasangan mungkin kita perlukan yang seiring itu, stability betul, itu betul. Tapi a uh, Cik Saiful mungkin ada yang setuju, ada yang tak setuju. Kata orang eh tak apalah cinta tu cukup. Tak perlu adanya uh, kestabilan dalam kewangan. Ini saya nak kongsikan antara yang baru dikongsikan di di dada akhbar hari ini eh ya. tentang uh, seorang wanita ini suami halau isteri keluar rumah gara-gara kena bayar makan di kedai. Wanita ini derita emosi takut nak beritahu mak ayah sudah bercerai. Ceritanya senang saja kerana suami itu merasakan bahawa um, menjadi satu bebanan kepada dirinya apabila isteri ni bekerja tak sempat nak masak dia kena bayar makan isteri dekat luar. Ini konteksnya duit. Kata kuncinya duit. Nafkah Uh, kalau kita cakap tentang kita pilih uh, tak perlu yang berduit, kita kena harus akur bahawa nafkah itu merupakan tanggungjawab wajib seorang Betul. suami. Masih lagi perlu diberikan. Yeah. Uh -huh. Jadi bagaimana kita nak melihat kepada konteks sebegini dalam kehidupan se sebegini hari ini khususnya perkara ini perlu berjalan seiring? Okey, terima kasih. Uh, soalan yang panjang. Uh, Tapi uh, baguslah, saya suka soalan itu. Uh, cuma jangan mendatangkan satu ketakutan kepada yang ada di hadapan tak, saya. Tak, tak, tak. tak, tak, tak. Okay, kita okey, kita okey. Rufa okey, kita Kes okay. yang diantarkan oleh okay. Cik Fizah itu merupakan satu dalam seribu. Uh, kan? So, insyaAllah mudah-mudahan ia tidak terjadi kepada diri kita. Baik, sebelum saya nak pergi lebih jauh lagi, saya nak uh, bawa satu teori Maslow. Uh, uh. Semua orang tahu, dia ada lima peringkat. Peringkat uh, uh. yang pertama, dikatakan manusia ini dia memerlukan asas, kesempurnaan asas dalam kehidupan dia. Mm -hmm. Dia foundation yang paling bawah yang paling besar. Asas tu seperti makanan, minuman dan juga tidur dan kerihatan dan sebagainya. Mm -hmm. So bila sempurna yang bawah ini mm -hmm. barulah dia akan pergi kepada yang kedua. Step yang kedua apa dia? Dia memerlukan ketenangan oh. dan kedamaian. Yeah. so that means maksudnya apa? Bila seseorang insan ataupun manusia tersebut uh, dia menerima ataupun mendapat rasa kepuasan dalam mm -hmm. asas tersebut maka dia akan pergi ke ketenangan dan selepas ketenangan yang ketiga barulah dia uh -huh. pergi kepada kasih sayang dan cinta. So nampak uh, nampak? nampak kasih nampak? sayang dan cinta. Okay. So apa yang saya nak kaitkan relatekan dengan apa yang uh, khususnya lah, uh, Allah SWT dan juga Nabi Muhammad SAW uh, telah ajar telah didik kita sebagai manusia uh, yang sebenarnya apabila kita, manusia ini Tuhan uji dia berlainan-berlainan peringkat Uh -huh. Ada orang yang Tuhan uji di pada peringkat uh -huh. yang ketiga iaitu uh -huh. dia tidak dapatkan kesempurnaan pada tahap yang ketiga itu iaitu uh -huh. cinta dan juga kasih sayang uh -huh. yang digambarkan yang diharapkan. Tetapi ada orang yang Tuhan bagi dia kasih sayang dan cinta tersebut uh -huh. tetapi dia tidak memperoleh secukupnya yang asas di bawah. Baik. Maka uh -huh. dia juga mendatangkan ke uh, kesensaraan uh -huh. kepada individu tersebut. Uh -huh. Hal yang demikian maka Nabi SAW telah mengajar kita dengan sifat apa? Sifat qana'ah. Seperti Orang. mana yang sahabat saya katakan tadi. Uh. Iaitu mencukupi, belajar untuk bersyukur, belajar uh. untuk menerima apa yang kita peroleh tersebut. Dan yang paling penting, yang paling penting, Jangan meminta sesuatu yang lebih daripada apa yang mampu diberikan oleh pasangan. Okey. Hmm. Uh, kita suka apa yang Cik Safa katakan -kata yeah. tadi. Tapi kalau kita berbalik kepada apa yang kita bacakan tadi Akbari uh -huh. tadi, kita berbalik kepada soal tanggungjawab. Yeah, Okey. Bagaimana kita nak memberi pemahaman bahawa kalau seorang wanita itu bercakap tentang isu duit ini, wanita itu akan dikategorikan sebagai wanita yang materialistik realistik okay. dan sebagainya. Tetapi namun uh, kita harus jelas di sini bahawa tanggungjawab tidak berlebihan. Maksudnya isteri tak berkemampuan, balik kerja lewat dan sebagainya sesekali apabila suami yang mm. harus bayar dikategorikan sebegini. Okey, terima, terima kasih. Mm. Saya tak, tak sempat nak pergi situ sebenarnya. Fizah <tik> <tik> ulang tu, point tu sangat penting lah. Penting. <tik> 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 so, nombor satu, sebelum jadi suami, si lelaki kena faham tanggungjawab. Mm. Hmm. Itu yang saya nak tekankan dekat sini. Sebab apa? Ramai dekat luar sana, suami-suami uh, yang mengabaikan tanggungjawab <tik> dengan alasan gaji isteri lebih besar daripada <tik> gaji aku. <tik> Which wrong. Salah. Gaji isteri adalah untuk isteri. Gaji suami adalah untuk isteri. Hmm. <tik> So yang itu kena faham. So betapa cantiknya didikan dan juga tarbiyah di dalam uh, Islam tu sendiri lah khususnya. Yeah. So yang menjadi konflik ini adalah apabila sang suami merasakan terbeban untuk memelihara ataupun untuk menjaga seorang wanita. Kenapa? Ah, ha, yang ini yang kita kena bincang dan kita nyatakan. Sebab apa? Mungkin waktu menerima atau sebut hanya uh -uh. kerana cinta semata-mata, hmm. tetapi tidak disupport, tidak didukung di belakangnya dengan ilmu-ilmu. Uh -uh keagamaan dan sebagainya. Uh, uh, uh. Maka seperti sahabat saya katakan tadi, kalau semata-mata perkawinan itu kerana cinta, hati-hati. Kerana cinta itu akan hilang apabila hilangnya rasa hormat dan rasa kecewa yang menjerma setiap hari maka cinta itu akan mudah takut, eh? Aa, dan tambahan sikit daripada apa yang Fiza kongsikan tadi ya. tu kan um, apa yang dipetik kan dia kata puncanya disebabkan saya jadi bebanan yang perlu ditanggung makan <laughs> tapi perbelanjaan dapur kelengkapan diri <coughs> perhiasan kereta dan minyak saya tanggung sendiri Aa, itu yang saya kata-kata tu satu dalam seribu betul Aa. jadi kalau kalau dah tanggungjawab yang sepatutnya ini dah terjatuh dalam nafkah uh -uh. pun masih yeah, betul. lagi dipersoalkan jadi janganlah tertanya-tanya kenapa ada warna wanita yang mempersoalkan sama ada cinta ataupun duit yeah, dan memilih yeah. duit akhirnya okey baik dan sebelum kita berehat seketika banyak lagi kita nak tanya kepada tamu tetapi <gay historically> sebelum tu saya nak baca lagi satu komen Samad. oleh rakan, rakan di Facebook Saya awak saya tengok saya tengok saya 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 muka saya dah nampak haliza hanif kata Fiza tu Kanyana berebut orang nak. Dia jual mahal hmm. tu. Salah, Hah, si salah. Stemon tu salah. <gudret> <laughs> Okey, baik. Kita akan kembali sumpah sini bersama dengan tetamu, tetamu kita. Masih lagi dengan topik yang sama, cinta ataupun duit. Jangan ke mana-mana. Anda pilih yang mana? Wanita hari ini Wanita hari ini Hai bersama kami di Wanita Hari ini masih lagi dengan topik cinta atau duit dan kalau bercakap tentang cinta khususnya bagi mereka yang single hmm? aspek healing ah, ah. mesti akan berkaitan eh, betul juga eh ah, ataupun yang baru putus cinta tak apalah aku nak healing aku nak healing ah tadi okay. ah. ah, kadang-kadang kalau kita, kita kita lihatlah orang yang sakit dia ada support group dia betul. orang yang mungkin ibu tunggal dia ada support group dia tapi uh. saya rasa single ladies di luar sana pun perlu ada support group ah ini yang kita nak kongsikan kepada uh -huh. anda apa yang telah pun mereka lakukan sisi healing luahan curhat hati Kehati hati yang baru berlangsung di Janda Baik uh, minggu yang lalu. Fafau Single Healing Day. Silakan. Cinta boleh didefinasikan dalam pelbagai aspek dan konteks yang berbeza mengikut keperibadian seseorang. Ada yang menjadikan perkahwinan itu satu impian dalam hidup. Namun, ada juga yang memilih untuk hidup solo tanpa peneman di sisi. Baru-baru ini, majlis single gathering bersama Farah Fazana telah diadakan bagi tujuan untuk memberi ruang kepada mereka yang masih bujang meluangkan masa bersama-sama. Oh, actually uh, saya cuba cari community single yang kita boleh share pendapat sama and then kita boleh healing sama. To be a single uh, ladies actually okay. To be single bukanlah satu masalah yang besar. Ha, uh, and then uh, today uh, kita punya gathering hari ini, bagi kita, saya lagi lebih semangat untuk hadap uh, all the community says lah. Perjumpaan secara santai yang dilakukan ini, sedikit sebanyak dapat membantu mereka menaikkan lagi semangat serta minat dalam melakukan pelbagai aktiviti bersama rakan-rakan. Ianya juga dapat memberi ruang kepada lebih ramai lagi untuk tidak mempunyai persepsi buruk terhadap mereka yang hidup solo. Saya rasa event ini sangat-sangat bagus kerana uh, mereka yang datang ke sini uh, memang mencari satu network, satu support sistem, uh, juga men, uh, per, be, be, membuat perkongsian supaya kita boleh belajar uh, antara satu sama lain. Ia bukan satu kehidupan yang menjadikan sebenarnya. Cuma there are times lah Kita perlu ada apa yang kita nak buat untuk diri kita lah Apa cita-cita kita, matlamat kita Tapi um, orang sekeliling kita tu yang penting Dan kita kena macam pada saya selalu saya Always kata kat diri saya sendiri Kita biarkan tanggapan orang apa pun Sebab at the end of the day Kita yang build our life Bahagia itu sudah semestinya mengikut cara kita. Solo juga tidak bermakna sunyi ataupun kesepian seperti yang dianggap ramai. Semoga perjumpaan secara santai sebegini seringkali dapat dilakukan lagi agar dapat memberi inspirasi serta semangat buat mereka yang hidup solo di luar sana. Eh yang di sana ada juga di sini Yes. Yeah. Yeah. Okay, okay. apa yang jurnal jadi tu apa? single is slave single is slave yeah. yeah. okay. <laughs> saya, saya rasa kita sebenarnya Allah uh, Allah Allah. Allah. orang putih kata we, we live each other betul mm. kita yeah. ni kena sentiasa sokong, menyokong, mm -hmm. bantu membantu. Betul. mungkin Farah apa yang Farah nak kongsikan bahawa kalau kita lihat kepada persepsi masyarakat seolah-olah meletakkan ataupun merasakan wanita single ni kadang-kadang dianggap macam mungkin orang ramai merasakan mereka ni uh, satu uh, saingan ke cabaran ke wanita single ni sehingga kan kadang-kadang kalau mereka ni tak mendidikkan rumah tangga mereka ni dilihat sebagai seorang terlalu memilih salah dan sebagainya ya. Uh, a rasa selepas sesi uh, Sabtu lepas uh, healing days dengan kawan-kawan uh, kita seramai 30 orang mm -hmm. uh, gabungan Hot FM dan juga di bilik sebab itu munculnya wajah Dr Katini kat situ. Okay. Ha uh, Dr Tini uh, came as a uh, apa group system from di bilik okay bergabung dengan Hot FM. Kemudian nak beritahu kepada anda semua bila kita dah berkumpul dengan geng-geng single ni mm -hmm. uh, ada di antara mereka ni sebenarnya a um, ya yeah, they choose to be single. Mm. they don't mind to be single. Mm -hmm. Dan dalam masa yang sama, uh, bila kita berkumpul ramai-ramai begitu, bukannya macam, oh macam mana strategi kita eh, nak dapatkan. Dia tak ada. Dia, tak <laughs> ada. dia oh. lebih kepada uh, uh, sharing apa yang, Uh, dia punya kekangan... Dan eh, kadang-kadang bila saya dengar... Hari Sabtu lepas... Saya rasa saya punya kekangan tu mungkin... Skala dia lima... Hmm. Uh, Cik Saiful... Uh, tapi bila saya dah dengar... Mereka-mereka mereka punya hmm. cerita... Oh skala kekangan saya tu... Semuanya baru dua... Oh... Hmm. Uh, sebab itulah... Uh, Abang kata... Sahabat-sahabat uh, saya tadi pun... Uh, semua orang ni berbeza-beza. Mm -hmm. uh, so challenge yang berbeza and again being single is no how. Mm -hmm. Betul. It's actually bila first time saya buat uh, support group ni saya macam nervous sebenarnya mm. sebab penyertaan yang nak datang sampai 3 400 jugalah. Mm. Kita dah kira semua cuma yang terpilih ni sebab mereka memberi sebab Okey. Dan bercerita kenapa why you should pick Mila lah. Okay. Oh. Okey. Sekarang kita awak macam pengurusi lah. Saya tak tahu. Saya tak kisah kalau itu yang orang panggil kalau memberikan kebahagiaan oh. kepada orang lain. Okey, oh. okay. okay tapi, okay, okay, to tapi to kita to kita to ada kita ada satu soalan cepu cemas. Okey, apa dia? Berapa tahun, berapa lama lagi agaknya akan menyandang jawatan pengurusi ni? Sebab once dah, ni dah tak boleh dah. Oh. Alumni. Uh, Baru je lah. Awas sangat lah. Pasal ni nak berdua tak. Eh, tapi betul. So, be. be. Soalan ni sebenarnya menarik sebab kita sentiasa berusaha. Saya pasti ramai wanita Betul. single di luar sana berusaha. Uh -uh. Uh, hanya Allah yang menentukan. Tok tok kita punya cerita hari esok saya kahwin saya tak nak cakap. sebab saya sentiasa percaya. Alhamdulillah. Tak, Alhamdulillah. Tak, Alhamdulillah. Saya sentiasa percaya yang jodoh Allah tu pasti ada cuma tak tahu bila. Betul percaya? Masya-Allah. Eh murum murum saya. Oh, so, so, oh. So, betul. So, ay, so, seronok ay, dengar bila Kak Farah kata macam tu kan. Jodoh Allah itu pasti cuma kita sahaja tak tahu bila Allah akan berikan indah pada waktunya. Tugas kita sebagai hamba adalah berdoa dan terus berdoa dan meminta. Dan macam yang ustazah dai Dayu Dayu berkongsikan juga kita kena sentiasa asy juga dengan oh, Allah. Betul -betul. Allah dah rancang yang terbaik untuk kita. Apatah lagi kita pula yang nak menjalankan ni. So, uh, apabila sesi hari tu macam okey kan? Okey. belumlah <laughs> bagi sesi monolog tu sebab actually kita <laughs> nak uh, program macam ni ada lagi for the next time. Actually bukan kita nak uh, macam kita nak tunjukkan kepada masyarakat, kita as a single person, kita pun ada had kita, kita ada masalah kita, kita ada perjuangan yang kita. Yeah. So, bila kita saya berada dalam circle 30 orang ni, Ya Allah, saya cakap... Uh, saya rasa masalah saya, saya rasa perjuangan saya ini dah cukup hebat. Tapi perjuangan rakan-rakan saya tu lagi hebat. Okay. Lagi macam-macam the... yang diorang alami yang saya rasa macam Oh saya tak sangka benda ni is happen to diorang sebenarnya. Okay. baik. dan bercakap tentang itu sedikit kan mungkin saya nak tanya juga apabila kita ada support group yang sebegini kan. Rata-rata berada dalam situasi yang sama kan. Untuk Fazila sendiri, apa antara input berguna yang Fazila dapat daripada um, perjumpaan um, oleh rakan-rakan yang sama seperti Fazila ni? Okay. first saya nak cakap uh, ucap terima kasih kepada Fafau sebab dia oh. organise that event. <laughs> to be honest, saya memang memerlukan support system last week sebab okay last adalah saya punya orang kata vulnerable moment okay. which is saya tak dapat dekat mana dekat luar so dekat situ saya macam mencari tiba-tiba datang link yang mengatakan okay you should go di dia tak tahu masalah tapi Allah lorongkan mm. so and somehow Fafa memilih saya sebagai itu. Dan saya rasa uh -huh. bila saya meluahkan sampai sekarang Next saya dah bounce. <laughs> Tunggu dia Amrul naik. Tunggu Amrul naik. Naik presiden. Nah, presiden. Okay, presiden. Okay, teruskan, teruskan, teruskan. So basically uh, sebenarnya kalau ikutkan kita adalah part of <coughs> masyarakat. Tapi uh -huh. somehow kita adalah minority dan kita tak berapa di highlight kan. Like, uh -oh. Tapi somehow kita perlu juga di accept dalam society. So kalau ikutkan uh, saya tengok Kebanyakan kita memandang kepada single single mother mm -hmm. tapi orang tak memandang kepada single single people. So bila saya rasa bila Fafau membuat actually program ni saya rasa oh actually ada orang yang memandang kita yang kita tak nampak. And saya very mm -hmm. surprised. Yeah, saya gitu. very surprised. Tapi kan bila kita sebab mm -hmm. saya single just to add on mm -hmm. uh, single ni sebab mungkin kita dapat perempuan lah. Mm -hmm. uh, tapi sebenarnya rata-rata uh, yang bagi respon dan penyertaan pun lelaki. Mm. Mereka mereka macam, hey, kan buatlah untuk uh, lelaki juga. Eh, patutnya boleh buatlah gathering tu. Ah, boleh. Betul. Untuk terjumpa ke? Ya. Yeah. Betul nah, bergabung. Adik di, jadi di, lah, kan. Ah. dulu betul mungkin lelaki dan kemudian bersama dan apa-apa dia lah korang. Lepas-lepas ah. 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 tak cuma presiden ah. tak buat. Penat lah. Penat dek. lepas lagi. Okey. Kita bagi cerita dulu. Apa yang kita kongsikan pada hari ini, ini kita nak katakan adakah menjadi single ni satu kesalahan sebab kebiasaannya masyarakat seolah-olah meletakkan persepsi dan mm -hmm. sesuatu kepada golongan single ni. Kalau golongan single ni ibu tunggal yang ada anak dia dikategorikan sebagai ibu tunggal hmm. tapi individu yang pernah berkahwin dia single tak ada anak dia tak ada kategori exactly macam mana tu ye okay, terima kasih uh, memang itu pun yang sebenarnya yang uh, saya nak nyatakan di sini tapi nampaknya uh, cik fizah dah pun baca, dah dah nak, boleh baca cik dah cik boleh baca sebab kan? uh -huh. so, saya saya hanya menjadi pendengar pada hari ini masyaallah <laughs> Walau bagaimanapun saya nak ucap tahniah kepada uh, apa uh, cik Fara Fazana sebab mengusahakan satu program yang bagus uh, bagai kata nabi saw salem tidak akan rugi orang yang bermesyuarat dan tak akan menyesal orang yang istiqarah. So that means perjumpaan tersebut adalah satu majlis yang mana uh, majlis yang cuba untuk membentuk dan meredakan hati masing-masing. Because dengan step yang ketiga, teori Maslow tadi iaitu nak mendapatkan cinta dan kasih sayang tersebut. Baik, apa yang Cik Fizah uh, katakan tadi, adakah ini menjadi satu kesalahan ataupun uh, menjadi satu narita uh, yang negatif kepada masyarakat? Saya secara personal saya mengatakan tidak. Kalau nak ikutkan orang yang tak berkahwin tu adalah salah adalah uh, mungkin harga diri rendah dan sebagainya motivasi rendah dan sebagainya Uwais Al-Qarni yang merupakan hmm. seorang kepada yang tak bergelar sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pun juga bujang sehingga akhir hayat. Baik. Tetapi hebatnya Uwais Al-Qarni ni dia dimandi dan disembahyang oleh para malaikat. Baik. So itu makam yang dia perolehi. Dia bujang, dia tidak berkahwin. So berarti di sini, Berarti di sini Uh, kepada rakan-rakan uh, yang masih lagi bertemu jodoh di luar sana Usaha itu adalah usia itu adalah kerja yang perlu kita laksanakan mm -hmm. tetapi ketentuan itu adalah milik Allah Subhanahuwataala betul tapi harus mm -hmm. diingat harus diingat kelebihan mungkin berpihak kepada kalian kerana kalian hisapnya kurang berbanding orang yang dah berkahwin mm -hmm. <laughs> uh, so saya dengan Uya soalannya lebih sebab apa kami ada tanggungjawab yang lebih uh, nampak so itu adalah hikmah yang perlu ada uh, yang perlu ada di dalam jiwa dan perasaan untuk mengubat hati mereka-mereka yang masih belum mendapat jodoh supaya tak terlalu stres, tak terlalu terancam dengan soalan yang ada di sekitaran <coughs> yang sepatutnya masyarakatlah yang perlu dididik hmm. supaya tidak bertanya dan tidak menyoal soalan-soalan hmm. yang boleh menimbulkan rasa oh, oh, oh. tidak selesa dan kecil hati Betul. kepada individu lain. Itu termasuk okay. dalam adab. Alright. Betul. Dan bukan uh -uh. sahaja kalau bercakap tentang persoalan dari masyarakat uh -uh. ni kan kalau belum kahwin, bila nak kahwin? Uh -huh. Kalau dah kahwin, bila nak dapat anak? Yeah. Yeah. Bila dapat Betul. seorang, bila nak tambah pula? kasihan anak, -anak seorang tu main dia seorang-seorang sahaja. Betul. Jadi kalau nak terlalu ikut hmm. dan fikirkan apa yang dikatakan oleh masyarakat kepada diri kita, memang kita akan sedih forever lah sampai kita sudah tak selesai. Yang okay. yang sikit kan? lagi macam Ustazah Hidayah Hidayah ada beritahu uh, yang penting take care of yourself lah. Yeah. Uh, yeah kalau katalah single <coughs> itu memberikan kebahagiaan untuk diri you, uh -huh. sebab you dapat jaga your parents, bagi imah, uh -huh. dapat pahala uh -huh. dan sebagainya, Betul. Betul. teruskan. Kalau Betul. dia tidak mengganggu langsung. Yeah. So again, tidak menjadi masalah kalau anda single. At the same time, kalau anda jadi single mother pun, tak ada masalah single father. Benda tu apa saja yang you nak jadi, kalau ia memberikan kebahagiaan dan mm. tidak menggur, uh, tidak menyukarkan uh, hati itu teruskan cuma support system. Beg, okay, as mm. I said, the reason why I do the healing is all about the support, support system. system. Yeah. Okey. Uh, apa yang nak katakan tadi? perkara yang baik itu akan berlaku indah pada waktu yang tepat itu yeah. tadi dan seperti apa yang Farah katakan tadi, setiap hari juga dia berdoa agar dikurniakan jodoh. Ini yang kita nak kongsikan kepada masyarakat kita bahawa uh, bagi beri ruang, peluang mm. yeah. kepada individu-individu yang masih lagi belum dikurniakan rezeki untuk mendirikan rumah tangga mm. ini. Untuk berdoa, terus berdoa dan mencari kebahagiaan mereka sendiri. Sebab ada orang macam Farah katakan tadi, dia menganggap itu sebagai kelebihan. Boleh berbakti lebih kepada keluarga. Berbakti lebih kepada ibu bapa dan sebagainya. Mungkin bagi anda berdua juga, ada sedikit kata-kata semangat yang nak dikongsikan kepada penonton sana. Manalah tahu, hari ini datang wanita hari ini sebagai single lady. Bulan depan kita jemput. orang lain, pasangan, Alhamdulillah okay uh, so untuk uh, sebenarnya saya ada orang kata nasihat kepada wanita-wanita uh, yang sama juga orang kata status macam kami iaitu single so basically uh, sebenarnya waktu kita dekat dunia ni sangat limited kalau kita ikutkan umum 40 50 tu orang kata dah start sakit and everything. So bagi wanita yang masih single gunakan peluang ni actually to generate more income and then dalam masa yang sama jaga kesihatan, fokuskan apa yang kita boleh control. Yang tak boleh control kita leave it to Allah and then dalam masa yang sama buat preparation untuk kita punya persaraan nanti. Hmm. di mana kat situ kita kena tengok bahawa bila persaraan tu nanti, uh, kemungkinan kita akan check in ke rumah-rumah orang tua ke <laughs> apa ke. Yeah. Betul sebab yeah. Kita, yeah. saya ada yeah. klien, 3, sebab exactly yang sebab yang ada klien yang yeah. uh, saya yang actually dia dah terfikir ke depan, sebab hmm. dia dah tahu 45, saya dah stop, saya punya pencarian, so saya kena prepare By the time 60 mana saya nak pergi? Dan dari sekarang dia dah simpan file untuk dia nak masuk ke tempat-tempat yang boleh rawat dia bila dia sakit. Hmm. So itu orang kata uh, orang single dan sepatutnya pilih fikir ke depan lagi daripada kita menangisi yang moment at this moment. Hmm. Okey, okay. okay. okay, dan yeah, no crying. Okey, hmm. hmm. hidayah saya berdamai dengan takdir. Hmm. Uh, ini semua urusan Allah kita tetap berdoa tetap mencari tetap berusaha agar Allah tu dengar doa kita walaupun katakan Allah tu tak bagi lagi jodoh pada saya pada usia 35 tahun mungkin ada yang lebih terbaik yang saya perlu yang Allah nak bagi dan mungkin ada benda lagi yang harus saya buat contohnya balik pada Allah betul kita balik pada agama kuatkan diri kita dengan agama sebenarnya dalam kita tak sedar tu kita agak macam saya mungkinlah orang kata dalam umur 30 lebih ni baru orang kata nak back to Allah orang kata baru nak pergi kelas mm. agama benda tu yang kita tak sedar Ini yang kita time. ya boleh buat uh, jangan jailing tadi ha yeah. Yeah. jangan jadikan perkahwinan tu satu benda yang berat yang ya ada satu masa saya akan menangis saya akan terduduk ya Allah ya tuhanku sebenarnya aku nak kahwin tapi jodoh aku tak sampai sedih melihat orang berpasangan berjalan sana sini makan bersama saya akan rasa sedih lagi satu circle saya memang Uh, semua dah berkahwin hmm. uh, dari segi family dari segi keluarga uh, dari dari uh, keluarga kawan-kawan ke, uh, so kita akan rasa down dan uh, kita Baik. akan rasa aku seorang mm -hmm. tapi Allah bagi masa untuk saya back to Allah balik cari agama cari ilmu ah uh, betulkan diri saya yang selama ini saya hidup yang banyak yang saya buat silap so Masya Allah. jangan mm -hmm. jangan bersedih mm -hmm. jangan terlampau Kata macam Allah tak sayang kita. Tak sebenarnya sebab Allah sayang. Okay. Tapi itulah keperluan yang Allah bagi dekat okay. kita sekarang. Kita lock ayat berdamai dengan takdir tadi. <coughs> Boleh? Okey, <Say coughs> daripada Farah seringkasnya. Uh, last but not least. bias single. Mm jangan kesunyian. Oh. Single but not lonely. Exactly. Ah uh, so, sorry. Ah uh, Kak Farah ada cakap hari tu, ah uh, dia pernah satu masa macam dia perlukan uh, orang untuk call dia, untuk tanya oh, khabar dia. Sebenarnya <laughs> itu juga yang saya perlukan. Yang kita hmm. yang single ni kita perlukan yang Uh, keluarga ke, kawan-kawan ke, mm. sekolah kita Hello, you tengah buat apa? Are you okay? Maksudnya apa khabar dia. dan, dan uh, orang kata ambil berat tentang ah. mereka dia nak ingat tu, sesekali tanya khabar <laughs> saya <laughs> Tolong <k> tanya, sekarang <laughs> eh, <laughs> single <laughs> is Baik. Strong. Okey, ha. so, okey. Di hujung ni saya nak, saya nak doakan kepada semua kakak-kakak -kak saya dan semua yang sedang menonton sekarang ini kepada sesiapa sahaja yang masih lagi mencari teman hidup, pasangan hidup, insya Allah semoga akan diberikan dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala indah dan tepat pada waktunya. Yang paling penting kena bersangka baik dengan Tuhan dan terus berusaha dan berdoa. Insya Allah, insya Allah ada hikmah di sebalik setiap apa yang berlaku itu. Terima kasih banyak-banyak Cik Saiful Nafas Cik Safu, ]kan. Cik Saiful. terima kasih uh, Cik Saiful Terima kasih Cik Safu, terima kasih. Terima kasih Cik Safu, terima kasih. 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 Terima kasih yang baik, baik terima kasih hidayah terima kasih. terima kasih juga Fazila dan terima kasih kepada Farah sekali ini. dan kita harapkan apa yang kita kongsikan hari ini sedikit sebanyak dapat memberi semangat Betul. dan juga manfaat kepada anda di luar sana yang mungkin merasakan anda keseorangan jangan risau macam Farah katakan tadi single tak apa tapi jangan kesunyian cari support sistem anda dekatkan diri kepada Allah SWT insyaallah dan insyaallah uh, uh, jodoh anda akan sampai pada waktu yang tepat nanti kalau nak berkenalan dengan mereka boleh DM oh. okey <laughs> <baik -baik, laughs> okay. okay. kita kembali semula sini di wanita tetap pop <laughs> <laughs> okay. okay thank you, thank you. Yeah. <laughs> Bersama kami di Wanita Hari ini Ini kami nak kongsikan kepada anda hmm. Hari ini kita nak buat popia Tapi Uyaina hmm. Popia ini lain sikit Betul uh. Ada dua jenis popia yang Kita buat pada hari ini Iaitu popia peyek Dan juga popia ribbon okay. Dan untuk itu Fiza Kita bersama dengan Dayang Zuhaila Zulkifli uh -huh. Dan juga Nurul Alina Khasran Yang akan berkongsi dengan kita Cara nak buat popia ini okay. Siapa yang nak kongsikan dulu okay. uh, uh. Cuba cerita sikit Apa keistimewaan dan kelebihannya Sebab ini lain hmm. daripada popia Yang kita makan selalu Dayang uh, okay. hmm. So apa kelebihan popia kali ini Biasa kita selalu makan asyik popia gunti, uh -uh. popia yang bentuk petak-petak kan? Uh -uh. Kali ini kita uh, keluarkan popia yang bentuk unik itu, bentuk ribun. Uh -uh. Dan kalau selalu kita nak makan rempeyek kena bancuhan tepung. Pasal uh -uh. selalu macam kalau nak makan rempeyek kena beli, betul tak? Uh -uh. Kali ini kita keluarkan satu resepi yang mana tanpa membancuh tepung yang susah, kita dapat makan popia peyek itu. Boleh buat sendiri. Uh -huh. Boleh buat sendiri di uh -huh. rumah. Okey, okay. jadi kalau okay. nak buat popia ni maknanya kulit popia itulah yeah, yang saya 100, tunjukkan pada hari ini, betul? 100% kita pakai kulit popia, uh, kulit popia lah. Okey, okay, uh, silakan. Okey. So, mula-mula sekali macam biasalah. Okey, kita uh, start dengan popia ribbon dululah. lah. Mm -hmm. uh, macam mana teknik nak buat popia ni supaya menjadi ribbon, okey? Okay. So, mula-mula sekali kita pakai kulit popia. Saiz apa pun tak apa, besar okay. boleh, kecil pun boleh. Mm -hmm. So, kita akan lipatkan kita punya popia ni, okey. Okey. Oh, okey. Tapi kan kulit popia ni kan ada yang bulat, ada juga yang empat segi kan? Tapi kita elok guna yang mana? kulit popia yang empat, empat ha, segi lah senang lah senang untuk kita gunting dan membentukkan uh, riban oh, tu okay. Ha, okay. saya kirakan ini um, aktiviti ini juga boleh ibu-ibu uh, ambil idea ni untuk buat bersama dengan anak-anak betul, betul. maknanya nanti uh, uh, dua minggu je lagi sekolah lepas tu dah cuti sekolah panjang ha, uh, ini cuti ya, sekolah ya. Eh? Ha, yeah, ini betul. boleh aktiviti yang kita boleh buat bersama dengan sisi -si keluarga betul tak? betul sangat-sangat sesuai sebab selalu cuti-cuti kan anak-anak asyik -anak lapar, lapar uh, kan uh, kan uh, <laughs> jadinya <laughs> sangat sesuai lah untuk okay. dijadikan uh kudakan anak-anak di rumah. Mm -hmm. Okey, Dayang. Tapi kan, okay, macam yang Dayang katakan tadi, yang konvensional dia yang biasa lah. Yeah. Yang uh, petak macam petak. tu kan. Tapi mana dapat inspirasi sebenarnya nak buat ribbon ni? Okey, nak buat ribbon ni uh, nak kata inspirasi sebab kita biasa macam apa yang uniknya, popular dekatnya mm -hmm. bentuk lain yang kita boleh buat. Sebab mm -hmm. selalunya biasanya kita jumpa dekat kedai uh, petak ataupun yang gunting mm -hmm. kan. Jadi, kali ini kita try lah buat bentuk ribbon tu dan uh, Setiap bentuk popia yang kita buat kalau gunting rasa dia lebih keras. Oh. Kalau yang petak ni dia lebih crunchy. Okey, dia ha, sesuailah dengan flavor yang kita masukkan okay. dalam popia ni. Jadi Alina sekarang Alina tengah buat yang mana? Okey, ha. apa popia di band. Okey, cuba tunjukkan caranya. Kita potong macam ni. Okey. So kita akan a uh, sap dengan bancuhan, uh, bancuhan tepung. tepung. Dia ni sebagai gam. Oh. Oh, tepung apa guna tu? Uh, tepung gandum dan air saja. Okay. Oh, uh, dia pekat-pekat sikit macam ni lah. Oh. Ni yes. jadilah yes. lah. Ah. Uh, okey, so dah Uh, letak letakkan tepung just kita lipat tapi kan uh, berbalik pada topik kita hari ni cinta oh. atau duit tak apa dek tak nak pilih-pilih duit dek uh, kita cek duit sendiri ha. betul betul-betul oh. oh dah jadi dah ha. eh, ha. Dah. Just, eh okay. boleh letak jadi brooch eh ha. <laughs> belakang. Ah, belakang. Okey, jadilah bentuk ribet. Kata okay. nanti masukkan dalam kuali panas. Ha, ah, ya. okay. sambil kita nak goreng Yena uh -huh. dan sambil juga anda penonton mungkin uh, tengah nak order-order kulit popia ni, sebab mm. nak betul -betul buat petang ni untuk minum petang, <coughs> kita nak berehat dahulu seketika. Sekembalinya nanti kita tunjuk hasil yang dah siap. Mm. Okay. saya dah rasa dah. Ye ya, ko. Oh. Sudah. Oleh kata ya. rasa. Seronemi. <coughs> <aku rasa coughs> Wanita hari ini. wanita hari ini okey siapa sekarang ni kulit popia ribbon kita tengah digoreng berapa lama nak goreng ni goreng dia kejap saja kita tak boleh goreng dengan minyak yang terlalu panas nanti oh. dia akan mengucuk. dia tak jadi bentuk ribbon oh. lah. Jadi minyak dia kena jaga lah. Uh, tak boleh terlalu panas sangat. Uh, walaupun nampak macam ni macam minyak tak cukup panas kan? Uh -uh. Tapi dia dah cukup dah. Okay. Supaya kulit dia tu uh, mudah rangup dan tak perlu goreng yang eh, lama. Dan dia ada lah jadi hangit ya, ya, tu. Kalau macam ni berapa lama? Atas sakit? Lebih kurang dalam 30 saat ke 1 minit oh, macam sekejap tu sahaja. Eh, kan? Cantik. So, satu, ni? Uh, cantik kan? satu lagi tips macam mana nak popia tu tak nak serap minyak. Kita kena lepas buat tu. Jangan terus goreng. Bagi dia kering sikit lah. Oh uh, biarkan berapa lama? Lebih kurang uh, kalau letak bawah kipas tu dalam 30 minit ke 1 jam macam oh, tu jadi ni ha. kan nanti sebab kita dah nak masuk Ramadan uh -huh. lagi dua bulan je nak masuk Ramadan jadi ni mungkin antara um, projek-projek yang boleh dilakukan sepanjang bulan Ramadan nanti. Okey. Uh. Uh, mungkin boleh kongsikan pula rempeyek. Tadi uh -huh. dah, dah dah yang nak lah kalau rempeyek ni kita nak kena bancuh tepung dan sebagainya betul, betul, kan. Okey. Uh -huh. nak tahu rasanya lebih kurang sama ke atau macam mana? Ha hmm. nak rasa rasa dia lebih kurang macam lah sebab uh -huh. rempeyek tu kat kulit dia tu kita rasa macam rangup kan. Uh -huh. So bila dekat popia ni kita campurkan dengan bancuhan tepung tu Uh, kalau makan tu kita tak tahu kita makan uh, popia. Sebenarnya oh, eh, eh, itu ini kata saya belum digoreng lagi. <laughs> oh, belum goreng ke? Belum <laughs> digoreng lagi. Ini ni yang dah goreng ah, ni. Okey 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 okey. Ini yang dah oh, goreng. Okay, okay. okay, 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 okay. okay. Oh tapi uh, bentuk dia I okay. mean rupa dia sama je macam goreng atau okay. atau goreng. Ya macam rempeyek. Ah boleh okay, rasa yang tu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kan. Hidung tersumbat. Tering, masuk dalam telinga saya rasa macam tak dengar saya cakap. Okey, mungkin boleh kau kongsikanlah a uh, Facebooknya sebab kalau kita lihat dekat sini ada pelbagai jenis. Yang ada rasa berapa jenis tu ya Hmm saya rasa ni, saya rasa ni, saya rasa ni. Eh macam-macam eh Awak rasa eh. Okey, ada pelbagai jenis kat sini. Mm. Mungkin sambil-sambil tu boleh dikongsikan sambil-sambil nak tengok Facebooknya. Mm -hmm. Okey, so a uh, untuk yang berminat macam mana nak buat popiah ni dengan uh -huh. 10 jenis resepi kita sediakan. 10 sedekan. 2 4 yeah. 6 8. Ya. Yang ada 9 jenis. Okey, so boleh pergi a uh, dekat page Easy Baklet. Okey. Okay. Seperti yang tertera di kaca televisyen anda okay. sekarang ni Saya eh. nak tanya satu lagi soalan Kadang-kadang kan benda-benda hmm. macam ni kan hmm. Mudah untuk kita buat Anak-anak pun suka nak kudap-kudap hmm. kan Betul. Tapi dia mudah lemau Ada tak tips untuk bagi kita mengelakkan Daripada makanan ni mudah lemau Okey uh, Kalau untuk contoh Kalau untuk buat berniaga uh -huh. kan, uh, Benda ni kalau kita terlalu buka Biasalah tu Mana-mana uh, uh, makanan yang Kangguk Kalau kita buka Mesti akan lemau kan Jadi uh -huh. ada satu bahan Yang kita letak uh, Dekat balang tu Sebelum kita tuang popi yang di dalam balang uh -huh. Letak Atch uh, oksigen absorber okay. iaitu menyerap hak, baik. Uh, menyerap lembapan kita boleh beli sini ke lah. oh. uh, boleh beli oh. beli dekat kedai-kedai Bakery pun ada jual okay. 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 boleh projek Ramadan kita kunci mm -hmm. oh, okey baik terima kasih banyak-banyak oh. kepada Dayang <laughs> Kehila dan juga Nurul Alina atas keconsyen pada hari Oh ada mengangkat Datuk Biza Ah ha. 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 oh cantiknya ha. dia ha. dan esok saya dah akan kembali dengan topik menu sotong mm, ha. sedapnya. anda suka menu sotong apa sotong bakar ke sotong masak masak ikan apa sambal tumis sambal tumis uh orang buat sotong sumbat, ada orang buat Uh, sotong bakar ada macam-macam menu sotong, mm -hmm. esok sotong kering ada, sotong basah ada, sotong rendam ada. Wow. Uh, kembali esok bersama dengan kami di Wanita hari ini uh, dengan topiknya menu sotong. Uh, Okey, eh, tapi sebelum tu nak tanya juga, eh, dah masak ni kena tak tabur apa? Okey. So bila dah masak ni kita just masukkan serbuk super ring. Okey, a uh, uh, masukkan serbuk super ring. Ah uh, uh. ikut suka kita lah eh, nak rasa apa. Ah uh, kan uh. ikut. Ah uh, serbuk super ring berserta dengan gula dan sedikit serbuk cili ini, kalau nak pedas. Ini kita boleh beli kat kedai jelah. Ah uh, boleh beli kat kedai bakery uh. saja dan sekacau-kacaukan saja. Masukkan sedikit serbuk cili. Oh, uh, kalau nak pedas lah, kalau tak nak pedas budak-budak kan tak perlu uh, tak perlu letak serbuk cili. Oh, Kemudian iya. salutan dia ni mesti tuang semasa popiah ni lepas angkat. Sebab dia ah waktu panas sebab, oh, sebab kita nak uh, okay. minyak tu melekat pada kita punya. Okay. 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 So, kalau kalau penonton-penonton ada yang buat nanti jangan lupa tag di Instagram uh -huh, ataupun betul. di Facebook kami ya. Uh. Kita nak tengok hasilnya. Uh -huh. Jumpa That's lagi insya-Allah. Oh, Bye. Okey, bye. Assalamualaikum. Terima kasih. Oh, jumpa esok. lembut baik budi pekerti Tapi hati tambah berani Puja, dalam hal jati diri Dia kepada si suami Kepada anaknya Dia ratu di hati Tunggak keluarga Kalau bukan dia siapa lagi hari